Salam Shaku Sayang， 欢迎收看7月25号星期二的乌克兰双语新闻，我是小芬。根据联邦宪法第15A 条文，沙拉越一共有62名儿童获得大马公民权批准通知书。内政部长 Dadoshi 塞夫丁在星期一的时候呢，在古晋古夫大厦主持公民权批准通知书颁发仪式的时候就说，根据联邦宪法及现行的法律上，这946名的申请者是有资格获得马来西亚公民权的，也表示说，从2014年开始拖延将近9年的公民权议题，能够在短短7个月内获得顺利解决。其中一个原因就是沙拉越政府透过由 Dato' Sri Fatima Abdullah 所领导的沙妇女儿童及社区和谐发展部给予的大力支持。Bulan Januari, Dato' Fatima, lebih tepat 17 Januari, berkunjung ke pejabat saya di Kementerian Dalam Negeri.Pertama, mempelawa saya untuk ikut menjadi pengerusi bersama jawatankuasa khas isu kewarganegaraan. Kemudian kedua, mengangkat sejumlah nama, 946, yang waktu itu Kerajaan Sarawak kenal pasti sebagai berstatus stateless. Rayuan Datuk Fatimah waktu itu katanya, sudi apa kiranya Datuk, sementara...Yang lain itu kami akan kumpulkan. Boleh tak 946 ini Datuk selesaikan keputusan permohonan? Dan Alhamdulillah pada momen ini 946 kes yang diangkat itu selesai kita buat keputusan.同时塞夫丁也表示，他的部门也展开了另外一项的方案，以解决没有出生证明和身份证件的问题。他透露说，在大马公民权批准通知书的颁发仪式前，他已经先拜会了沙拉越总理 Dato' Patingi Tan Sri Abang Johari， 并成立了一个特别委员会。塞夫丁也表示，对这次的合作的信心都是来自于沙拉越政府的组织架构、完整的数据库以及所有的流程的便利性。Kerajaan Sarawak dia punya satu database yang kita anggap mudah untuk kita kenal pasti, dan daripada situ bila pasukan petugas khas kita tahu lokasi mereka di mana untuk pasukan dimasuk. Itu penting. Ya, Sarawak kan luas kan?Jadi dengan adanya permulaan ini, dia memudahkan di bawah portfolio Datuk Fatimah baik ataupun di bawah jabatan premier yang ketiga yang kedua tadi tanpa dokumen itu. Mereka tampil dengan koleksi data yang berterusan. Jadi kita ada X numbers of target group yang kita nak ni. Contohnya, komiti Datuk Fatimah, kewarganegaraan, mereka kick off dengan 946. Tapi saya tahu komunikasi saya dengan Datuk Fatimah,angka itu sentiasa akan diangkat dari masa ke masa. Baik. Manakala jabatan premier dalam kes penduduk tanpa dokumen ini, itu kalau tanpa dokumen langsung, apa pun tak ada, jabatan premier dah kenal pasti 3,756. Kalau campur dengan ada sejelahir ada, tapi statusnya belum ditentukan, ataupun ada sejelahir sebab bukan warga,ataupun kad pengenalan hijau, total semua 9,314。Dato' Sri Fatimah 在致辞的时候也特别感谢内政部采取应有的谨慎态度来解决946宗悬而未决的案例。他也强调，确保每个在这里出生的小孩都能够拥有身份证，是所有公民的责任，包括妥善处理婚姻登记事宜，以避免小孩成为无国籍儿童。Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengingatkan semua bahawa adalah menjadi tanggungjawab kita semua sebagai rakyat Sarawak untuk memastikan bahawa setiap kelahiran itu didaftarkan. Urusan-urusan pendaftaran, ya, seperti urusan pendaftaran perkahwinan juga mesti diuruskan dengan baik, sebab ini adalah salah satu daripada punca mengapa anak-anak kita menjadi stateless apabila perkahwinan itu tidak teratur dan tidak didaftarkan. Kalau tidak diurus dengan baik, ia akan memberi masalah yang besar, terutama kepada anak yang dilahirkan. Masalah untuk pergi ke sekolah, masalah untuk mendapat bantuan kesihatan, bantuan dan juga bantuan kebajikan.
与此同时，我们的记者也访问到部分的申请者，来记录他们领取到公民权的心情。Saya rasa gembira. Kenapa dia bahasa kurang? Sebab masa itu kan saya merasa waktu dia masuk sekolah menengah susah mengurusnya kan. Saya masukkan dia sekolah swasta, sekolah Cina itu, Chunghwa Middle School. Masuk di sana kan cuma bayar saja.Jadi segala pengurusannya apa lebih senang lah. Lagian kalau saya antar dia pergi ke sekolah kerajaan pun lebih dekat sebenarnya. Tapi itu pengurusannya saya takut malah lambat. Sebab kalau bukan warga negara, biasanya mungkin kalau normal masuknya bulan 1 kan. Mungkin dia akan bulan 2 atau bulan 3. Tapi saya takut dia...tertinggal juga terasa mungkin tidak percaya diri atau merasa tertekan kenapa budak lain ada sekolah saya tidak. Nah, itulah saya masukkan dia pergi sekolah. Seterusnya, jadi Fazirawati terus saja masuk sekolah Fauzi. Walaupun memang kadang kami bayar untuk bapaknya mekanik lah, tiap bulan mesti bayar lah, tapi apa boleh buat antarnya pun jauh sebab saya di Batu 12 JPJ sana. Dia sekolah dekat Sato. Jam 5:30 saya sudah mesti turun. Kalau tidak saya kena jam. Saya terpaksa. Tapi karena demi pendidikan dia juga saya apa boleh buat. Sangat berterima kasih sekali untuk kerajaan Malaysia.再来换个焦点，沙越政府继续加强和 XFAB Global Services 在本地半导体和微芯片材料制造方面的合作。XFAB 欧洲董事长 Roland 表示说，从2006年他们在沙越成立以来，州政府对于公司发展也给予了很多的帮助。同时 ，XFAB 董事会的两名成员也都是来自州政府，他们拥有这家公司大约15%的股份。Well, the state government has two board members in our company and has a stake of approximately 15% of the shares of the company. And we see that the management of the company, thanks to the contribution of the board members of Sarawak, is doing very well. And他星期一在古晋国父大厦拜会了沙拉越总理阿邦久哈瑞之后，也公开赞扬沙拉越的快速发展和良好的城市规划体系。再来换个焦点，由古晋专科医院 KPJ、沙拉越中央医院和马来西亚麦当劳之家慈善机构合作展开的唇腭裂手术慈善计划，已经让来自沙拉越的20名患者受益。沙拉越副总理兼沙拉越公共卫生房屋及地方政府部长达德须沈贵贤表示，如果接受正确的治疗，大部分的唇腭裂儿童都能够过上健康的生活。As the Sarawak General Hospital and the parents, are there someone here? Banyak terima kasih kita, kita nasi, doa, ini ada program ini supaya ini semua adik-adik yang bom berlahir macam macam ini clip pilot.Boleh kena pembedahan satu kali, dia akan selepas itu dia akan boleh bukan sahaja itu with a good smile bukan sahaja but dia makanan lah, dia speech lah dan lain-lain untuk sepanjang hingga mereka tua itu amat penting, huh?他星期一在古晋为少儿与儿童微笑礼物计划推展仪式的之后，在新闻发布会上说，这个计划的目标群体是来自古晋和少儿与其他地区的儿童，也会优先考虑那些患有唇裂和腭裂的问题的家庭经济能力较差的儿童。那这个计划的目的除了为培养一个更富有同情心的社会以外，也希望可以增进民众对唇腭裂的了解。他希望古晋专科医院、沙拉越中央医院和马来西亚麦当劳之家慈善机构之间的合作，除了可以优化他们的日常生活中的社会和健康发展之外，还能够为这些小朋友来创造更光明的未来。接下来我们再来关注沙拉越电影产业的发展。沙拉越的新兴电影业需要政府的帮助和支持。沙拉越旅游创意产业和表演艺术部长 Dato Sri Abdul Karim 表示说，沙拉越政府目前正在采取举措来透过几项计划开展州内的艺术产业。dalam perancangan kita juga
kita ada Center of Performing Art which is in the pipeline, satu istana budaya kita sendiri untuk kita mempromosi, mempamerkan performing art kita satu hari nanti. Dan selain daripada itu, melalui kementerian saya, melalui kerajaan, kita membantu sekolah seni di Sarawak. Kita ada sekolah seni, kita bersama-sama membuat collaboration bersama-sama dengan UNIMAS, UITM dan universiti-universiti lain yang ada unit-unit seperti ini. 他星期一在古晋为喜剧 Enjoy Your Stay 主持推展礼之后呢，也赞扬马来西亚广播电视台 RTM 在丹麦海滩度假村和古晋周边地区展开拍摄的努力。他也认为这种做法可以帮助宣传沙拉越。他也以中国一座被称为彩虹山的景区来作为例子，因为一家公司在那里拍摄中国功夫的电影之后，也为这一座山打开了知名度，吸引了更多观众到访打卡。沙拉越队为2024年马来西亚残疾运动会提前做好准备，并在四个省份展开人才鉴定之旅。沙拉越妇女儿童及社区和谐发展部长 Datuk Sri Fatimah Abdullah 指出，这个人才鉴定之旅的目的是为了发掘更多沙拉越残疾运动项目的新人才，不只是为2024年大马残疾会，也为了未来几年可以培养出更多有才能的运动选手。Dan bukan itu saja, talent identification ini adalah untuk memastikan kita boleh dapat ramai lagi atlet baru.Bukan saja untuk tahun 2024 ya, bersedia untuk tahun 2024, malah untuk tahun-tahun seterusnya. Sebab kita tahu bahawa nombor satu ada di antara atlet kita tidak dapat dari segi umur mereka over 45 years old, melebihi 45 tahun. Jadi maknanya kalau ikut peraturan para sukma yang ada sekarang ini,45 tahun itu adalah hadnya, kecuali ada perubahan nanti. 他星期一在古晋为了2024年第21届沙拉越大马残疾会人才鉴定之旅主持推展仪式致辞的时候说，这项人才鉴定之旅在7月22号到24号在古晋的青年级体育中心展开，第二站则是8月18到20号在书屋室内体育场，接着是9月8号到十号在斯里阿曼体育场，最后是十月在梅里体育场登场。在古晋举行的选拔赛事也包括了国际象棋、羽球、游泳和乒乓球四项比赛，并将于9月22到24号再次在古晋比赛。与此同时，他也呼吁他的部门把2024年大马残运会的年龄限制不限定在45岁而已，他认为这是为了给残疾人士一个自我建设的机会，再加上东盟残运会也没有所谓的年龄限制。最后带你看看星期一举行的2024年第21届沙拉越大马残运会人才鉴定之旅的推展仪式，同时也感谢你收看今天的 UCAS 华语新闻。更多新闻资讯欢迎浏览 UCAS 各大社群平台，包括 UCAS 的网站 ukas.sarawak.gov.my 和订阅 UCAS 的 YouTube 频道，让你同步掌握更全面的新闻资讯。